kita akan lihat bab yang ke-8 membina kemakmuran negara. Baik, take note tentang perkataan ini iaitu kemakmuran. Apakah maksud kemakmuran guys? Apa maksud kemakmuran? Ah, ya yeah, betul. Bagus. Okey, bukan Amir. <tuh> bukan Sebenarnya kemakmuran iaitu berkaitan dengan kekayaan atau kemewahan. Atau dalam bahasa Inggeris dipanggil prosper. Ah, okay. So prosper. Ah, jadi bila kita tahu oh membina kemakmuran negara maksudnya membina kekayaan negara. So bagaimana kerajaan ingin membina kekayaan bagi rakyatnya? bukan saja rakyat tapi negara bagaimana negara nak jadi kaya macam mana rakyat okey nak jadi kaya dengan okey dengan cara dua perkara iaitu kerajaan melaksanakan DEB dasar ekonomi baru dan DPN dasar pembangunan nasional so ini dua alat yang digunakan untuk mencapai kekayaan dan kemewahan Ah, dua cara dia. So, sebab itu kalau kita lihat, okey, dalam bab ini banyak diceritakan tentang kegiatan-kegiatan ekonomi. Seperti gambar ni ya, eh. okey, gambar di mana pemasangan enjin. Ah, jika kita lihat, ini bertujuan untuk apa? Untuk mencapai kekayaan. Ah, mencapai kemakmuran. So, kita nak lihat hari ini iaitu berkaitan dengan dasar ekonomi baru. Di mana dasar ekonomi baru, uh, poin yang penting, dasar ekonomi baru ini adalah satu matlamat, satu rancangan, okay, satu rancangan, eh, dasar ekonomi baru ini satu rancangan yang mengambil masa 20 tahun. Bermula daripada tahun 1970 hingga 1990. 1970s until 1990s sebagai satu rancangan pembangunan ekonomi. So is a plan to develop our economy dan juga our okay unity. Ah okay biasalah apa kaitan dengan perpaduan cikgu. Sebenarnya okay ah okay baik Zafran. Sebenarnya okay lebih mudah untuk merapatkan hubungan orang kaya dengan orang kaya berbanding merapatkan hubungan dengan orang miskin dengan orang miskin. Betul tak? Orang kaya dengan orang kaya? okay, kita kaya. Ah, okay, so kemudian lepak dekat mana? Dekat hotel, minum, borak, ketawa pun. Ha, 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 ha. ha oh, awak buat apa? Saya buat bisnes. Awak pula? Oh, saya buat, buat bisnes kenderaan. You see? Lepas tu main golf sama-sama. Kekayaan okay, menyebabkan semua orang tidak ada masalah So boleh senang untuk apa? Membentuk perpaduan. Bayangkan kalau kemiskinan. Kemiskinan bila ajak jom lepak, tak boleh lah aku kerja kan. Aku mana ada duit macam kau. Ah aku kena kerja ni. Ah kan. Yang ini pula oh, anak ajak lepak tak boleh lah kan. Ah okay. aku pun nak lepak pun tak ada duit, nak lepak kena bayar. Mana boleh. Ni si. So tidak membentuk perpaduan. Logik tak? kekayaan, kemakmuran akan memudahkan perpaduan. Itu sebenarnya. Ah, kan? Jadi, kemakmuran akan memudahkan okay, perpaduan negara. Jadi, sebab itu, uh, solution kedai mama. <laughs> Nak juga, eh? Nak juga lepak. Kan? Orang miskin lepak kan, eh? kedai mama. Okey, baik. Baik. So DEB dirancang melalui rancangan jangka panjang pertama okay, merangkumi empat rancangan maknanya DEB ini dilancarkan melalui rancangan jangka panjang okay, merangkumi empat rancangan pembangunan lima tahun Malaysia. Baik, rancangan pembangunan lima tahun Malaysia ni maksudnya apa cikgu? Sebenarnya rancangan pembangunan okay, lima tahun Malaysia ni memang telah wujud cuma kita tak masukkan dalam cuma tidak dimasukkan dalam silibus. Untuk pengetahuan kamu lah, ini cikgu kongsi lah eh. Sebenarnya untuk pengetahuan kamu, bermula daripada kita merdeka tahun 1955 sebelum kita merdeka lagi, sampai 1960, kita ada rancangan Malaya. Okey, rancangan okey Malaya pertama. Kemudian pada tahun 1960 okey hingga tahun 1965 dia menjadi rancangan rancangan malaya kedua. Ah ha, kedua. Ah ha, namun begitu bermula pada tahun 1965 hingga tahun 1970 sudah membentuk rancangan Malaysia pertama. Kenapa tiba-tiba tukar pada rancangan Malaysia pertama? Kerana 1963 sudah terbentuk pembentukan Malaysia kan? Ah, jadi sebab itu bertukar nama. Mula-mula Rancangan Malaya Pertama, Rancangan Malaya Kedua, kemudian Rancangan Malaysia Pertama. Kemudian 1970 okey hingga 1975 adalah Rancangan Malaya Rancangan Malaysia yang kedua. Okey, yang kedua. Kemudian 1975 hingga 1980 adalah Rancangan Malaysia ketiga kemudian 1980 okey hingga 1985 okey itu adalah rancangan Malaya yang ketiga dan 1985 hingga tahun 1990 itu adalah rancangan Malaysia keempat jadi ah okey kalau kita tengok RM2 bukan RM2 pandai rancangan Malaysia bukan RM2 RM3 bukan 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 ini Rancangan Malaysia Jadi Sepanjang waktu inilah Diperkenalkan Dasar Ya, dasar ekonomi baru Ataupun D.E.D.E.B Okay, sekarang faham ya Bilakah duration Dan tempoh masa Dasar ekonomi baru Okay So, boleh faham ya Dia punya flow dia tu Rancangan Malaysia Selama 5 tahun Okay, lima tahun, lima tahun, lima tahun, lima tahun. Eh, apa pula? Berapa kali tiga ni? Ah okay. Berapa kali tiga dah? Ah okay. Silap dah ini. Ini sebenarnya rancangan Malaysia keempat. Ah dan ah yang ini adalah rancangan Malaysia. Ya, yeah, rancangan Malaysia yang ke kelima. Apalah korang ni? Apalah Khalil? Eh, tiba-tiba je kan? Eh, <laughs> baik. So, lima tahun okey kita kata rancangan malaysia okey lima tahun rancangan malaysia okey rancangan jangka panjang so so sekarang kita akan lihat berkaitan dengan dasar ekonomi baru di mana kalau kita lihat dasar ekonomi baru ini okey melalui penubuhan mapen di mana jika kita lihat mapen majlis perundang perundingan negara Okey, ditubuhkan pada Januari 1970s, dianggotai oleh pelbagai lapisan masyarakat. MAPEN ni tugas dia apa? Mengadakan garis panduan. Okey, bagi kerjasama antara kaum, still mana nampak tak? Perpaduan eh? dan integrasi nasional untuk memupuk identiti kebangsaan. Ah, jadi garis panduan maknanya guideline untuk bagaimana untuk kerjasama kaum dan okay, national integration ataupun national integrity. Integrity ke? Integrate lah. Baik. So, ini dikenali sebagai dasar ekonomi baru. So, pakar yang terlibat termasuklah. Uh, ah okay, baik-baik kali. -baik, <laughs> Dr. Rais Saniman, Dr. Jess Fallon dan juga Dr. Jack R. Parkinson ah uh, daripada Britain. Baik. So ini okay, di bawah pentadbiran Tun Abdul Razak Hussein. Ah, okay, Tun Abdul Razak. So inilah dia rancangan Malaysia. So apakah matlamat dasar ekonomi baru? Paling penting. Matlamat dia, objektif utama. Okay, matlamat dasar ekonomi baru adalah dua. Okay. Ah, okay, iaitu mencapai perpaduan dan kesejahteraan kaum. Maknanya, masih lagi nak perpaduan dan nak sejahtera okey tetapi bersifat serampang dua mata you know what di serampang dua mata bersifat dua serampang dua mata you know what di serampang dua mata ah okey baik serampang dua mata ni maksudnya dia sebenarnya ada satu weapon so dia satu weapon Weapon dia... Okay, sebenarnya... Weapon tu adalah seperti ini. Di mana... Kalau kita lihat... Okay, so dia macam ada panjang macam ni. Kemudian... Di sini, kemudian dia akan dimasukkan satu besi kat sini. Ini kayu. Kemudian dia ada besi kat sini, macam ni. Okay, dan satu lagi dia macam ni. Ah, okay. So, dia is a weapon... Yang hujung-hujung ni memang tajam. So... Bila dia tikam pada binatang ataupun orang, maka dia ada dua tempat yang kena. Itu yang dipanggil serampang tapi dua mata. Ah tongkat Loki. Ya, yeah, macam trident. Ya yeah, betul. Ini maksud dua mata. Ah garpu. <laughs> Okey, cair ingat makan je eh. Yeah? <laughs> ini dua mata. Dan ini adalah kita kata sebagai serampang. So, serampang ni adalah satu weapon yang bila kita kenakan pada orang dia kena pada dua tempat. Ah yeah, two edge foot ah uh, two edge sword. Sword lah. Ah yes. Okey, ah, ya yeah, pedang ada dua mata kan. Slingshot dari Angry Bird ke? Bukan slingshot pandai, ini yang tajam yang jangan tengok yang bulat tu. Ah ini dipanggil serampang dua mata. Maksudnya di sini maknanya dengan sekali kita buat akan kena dua tempat. Ah okay contoh macam kalau peribahasa Inggeris kata apa? Ah ah throw two stone ah eh, ah kill two birds with one stone ah yeah betul lah kill two birds with one stone ah itu maksud serampang dua mata ah payah betul Dah lama tak balik Amerika tu pasal lah ah okay So, okay. So, kill two birds with one stone. Ah, kill pigs, bukan birds. Ha, ah, pula. Okay, baik. Jadi, serampang dua mata. Baik. So, apa strategi dia? Dengan dasar ekonomi baru, ada dua strategi. Okay, iaitu yang pertama, to untuk membasmi kemiskinan. To eliminate Okay, poverty. Eliminate poverty ya. Dengan apa? Dengan cara menambahkan. ah, okay. Bukan bunuh orang miskin. Kemiskinan tu pandai. Bukan poverty punya people. Membasmi kemiskinan. Dengan cara apa? Menambahkan pendapatan. Increase income. Dan juga tu memperbanyakkan to increase okay, peluang pekerjaan. Maknanya job opportunity kepada rakyat tanpa mengira kaum. That is how to eliminate poverty. Dengan cara apa? Okay, menambahkan pendapatan, increase okay, uh, apa income dan juga increase okay, job opportunity, peluang pekerjaan. Dan satu lagi iaitu menyusun semula masyarakat to rearrange society. Okay, rearrange society, susun semula masyarakat untuk mengurangkan to decrease dan to eliminate dan menghapuskan okay, pengenalan kaum. The intro, kita kata the pengenalan kaum mengikut fungsi ekonomi. Maksudnya, susun semula okay, masyarakat ini supaya apa tahu? supaya dapat hapuskan the race identity. Okay, the race identity, okay, which is to follow ataupun to, untuk mengikut according to the economy function. Ah, bukan bukan hapuskan agama, menghapuskan pengenalan kaum. Ah, okay. So pengenalan kaum. Ingat eh, dulu Melayu dikenali dengan pertanian. Okey Melayu dikenali dengan okey ekonomi pertanian. Okey India okey perladangan dan Chinese perlombongan atau perniagaan. Ah ya yeah, betul macam raceizen dalam bidang kerja, yes. So sekarang government DEB nak rearrange balik. Rearrange supaya apa tahu Melayu ada juga involve dalam business. Indian pun ada involve dalam business. So in Chinese pun ada involved dalam okay agriculture. Okay Chinese pun ada involved dalam okay estate atau perladangan. So dia rearrange balik. Ah supaya tak ada racism dalam bidang pekerjaan. Yes betul. So menyusun semula masyarakat supaya semua orang get the same opportunity. Okay untuk apa? To get prosper untuk dapat kemakmuran. So itu cara dia, okay. So ada dua dasar ekonomi, dua strategi dasar ekonomi membasmi kemiskinan menyusul semula masyarakat. Jadi jika kita lihat, okay, bagaimana, ah, okay, apa sebenarnya isu-isu? Maknanya, apakah problems dalam sosio ekonomi ini? Apa-apa isu tentang sosio ekonomi? Ramai yang tanya cikgu. Cikgu, sosio ekonomi tu apa? Sosio ekonomi sebenarnya is refer to kegiatan okay, kegiatan ekonomi masyarakat. Ah, kegiatan ekonomi masyarakat. So memang banyak isu. Okey, tentang kegiatan ekonomi masyarakat ni memang banyak isu. Antaranya is a Okey, ekonomi, okey, iaitu jurang sosioekonomi. Maknanya sosioekonomi gap. Ada gap sosioekonomi. Okey, uh, from kita kata between bumi putra dengan bukan bumi putra. Between bumi putra and non bumi putra. Memang ada gap dalam sosioekonomi. Di mana Okey, kalau bumi putra biasanya buat kerja-kerja pertanian, kalau non bumis dia akan buat kerja-kerja perniagaan. Ah, jadi memang ada gap. Kemudian jurang sosioekonomi, okay, between, okay, East Coast dengan West Coast. Pantai Timur Semenanjung Malaysia, Pantai Barat Semenanjung Malaysia. Pantai Barat ni, Pantai Timur biasanya merujuk pada negeri-negeri Kelantan, Terengganu, Pahang, tu Pantai Timur. East Coast eh. Pantai Barat West Coast. Ah yes, iaitu West Coast tu seperti Perak, okey Selangor, okey Negeri Sembilan, Melaka, okey Penang. So ada gap. Di mana kalau West Coast biasanya lebih develop. Okey, berbanding compare tu oh, East Coast. Ah itu ada gap. Kemudian isu isu sosioekonomi yang ketiga iaitu ada gap Okay, socio-economic gap between, okay, iaitu uh, urban urban people dengan, okay, uh, desa punya masyarakat. Masyarakat desa, masyarakat desa tu merujuk kepada, uh, kita kata, uh, remote area punya people dengan urban punya, okay, people. So, memang, orang bandar biasanya lebih maju daripada masyarakat desa. Jadi, ada gap. Ada gap. Ha, itu ada isu sosioekonomi. Dan juga okay, jurang sosioekonomi okay, between the states antara negeri. Of course, Selangor. Kalau dalam Malaysia ni, Selangor paling maju. Kita memang tak nafikanlah. lah. Selangor paling maju. Tetapi, uh, okay, uh, siapa cakap Pantai Barat lebih maju berbanding Pantai Timur? Of course, Pantai Barat lebih maju Okay, sebab Pantai Barat merangkumi negeri seperti Selangor, Pulau Pinang, Perak yang banyak kegiatan ekonomi. Dan di Malaysia ni negeri paling maju ialah Selangor. Dan negeri yang paling mundur okey, adalah ya. Yeah. Ah uh, tidak. Okay, negeri paling mundur ialah negeri Sabah. Sabah paling mundur. Ah uh, Perlis pun maju sedikit. Ah uh, okey. Nasi lemak di pantai timur lebih sedap berbanding pantai barat. Ah ha, itu itu kamu punya rasa, kami punya rasa pula. Nasi lemak di pantai barat lebih sedap. Ha, that is your taste not our taste. Okay baik. Johor bukan lebih maju daripada Selangor? Ha, tak. Sebenarnya Selangor lebih maju kerana banyak kawasan kegiatan ekonomi. So dia based on kegiatan ekonomi. Ah ha, Sate di Mentakap lebih sedap berbanding di Penang. Sorry, sate paling sedap di Kajang. Sate Kajang. That is the best. <laughs> okay, you see. Okay, baik. So, oh. itu big, okay, ada gap. Itu isu-isu dia. Jadi, okay, menurut kata Tun Abdul Razak Hussein, iaitu Perdana Menteri kita yang kedua, dasar ekonomi baru ni memang dia punya purposely untuk membasmi kemiskinan dan juga menyusun semula masyarakat supaya dapat to give opportunity kepada every okay, people di negara kita okay, untuk menikmati kemakmuran. Ah, okay, to get prosper. Ah, nah, okay, dengan lebih adil dan saksama. To get prosper, eh, kalau to get prosperity kena tunggu McDonald buat. Ah okey McDonald buat burger lah. Burger prosperity. So itu dia dia. Baik. <laughs> okey. Baik. So di sini okey bagaimana pelaksanaan ah okey dasar ekonomi baru. Ah okey. Baik, bagaimana to implement ni? Okay, implementation of dasar ekonomi baru. Baik, dasar ekonomi baru ini dilaksanakan dengan menggunakan beberapa pendekatan, beberapa method, okay, several methods dan tujuan dia untuk melahirkan. Okay, what is the purpose? Okay, untuk melahirkan masyarakat yang bersatu padu, yang unite. Okay, melalui agihan ekonomi yang seimbang melalui the distribution of economy. Ah, okay. So the balance distribution of economy. Agihan ekonomi yang seimbang. So beberapa langkah telah dilaksanakan berkaitan dengan usaha membasmi kemiskinan dan menyusun semula masyarakat. Jom kita tengok yang pertama. Ah, okay, yaitu okay dasar ekonomi baru pelaksanaan dia dengan pertama untuk meningkatkan to upgrade ah okey taraf hidup rakyat okey the level of society ah to upgrade the level of society di mana kalau kita lihat rancangan meningkatkan taraf hidup melibatkan penduduk di luar bandar dan bandar eh? bukan sahaja di bandar tetapi di luar bandar pun kena dibantu untuk upgrade. Okay. Uh, dia punya life. Uh, society. Di mana kita lihat eh. Untuk kawasan luar bandar. Okay. Untuk laut luar bandar eh. Di kawasan remote area. Okay. Di kawasan kebun-kebun kecil semua. So tumpuan. Diberikan kepada penduduk-penduduk miskin. Okay. Yang most of them adalah farmers. Okay. Rubber tapper. Kebun getah okay pekebun kelapa nelayan okay fisherman okay kemudian laborers dan penduduk-penduduk kampung baru so most of them adalah penduduk-penduduk miskin so ah uh, mereka buat apa kerajaan akan buat usaha pembangunan dilakukan menerusi kegiatan gerakan koperasi yang sedia ada di luar bandar So mereka tubuhkan koperasi untuk apa? Untuk membantu okey orang-orang yang miskin ini dan apa program yang dia orang buat? Dalam program ini mereka buat apa tahu? Untuk penerokaan tanah baru. Okey mereka open up okey the new land. Ah ha, kawasan hutan tu dipotong, dibersihkan, so buka tanah baru. Kemudian bantuan peralatan pertanian khidmat nasihat, uh, subsidi benih, uh, memberikan uh, seed, ya, eh, uh, seed subsidi okay, dan juga uh, baja kemudahan kredit, maknanya kemudahan pinjaman kepada pekebun-pekebun kecil, uh, pemasaran dan pusat kemajuan, pusat kemajuan peladang. Maknanya di sini kita nak cerita bahawa most of kawasan luar bandar program dia adalah berkaitan dengan agriculture berkaitan pertanian itu cara nak bantu penduduk-penduduk di luar bandar dan kalau kamu tengok gambar kampung ni rumah ni ini sebenarnya rumah di kawasan felda kawasan felda ni rumah lama di kawasan felda ah macam ni lah rupa dia ah ke di kawasan luar bandar manakala Okey, untuk upgrade penduduk-penduduk di bandar. Ah, okey, penduduk-penduduk di bandar pula sebenarnya ada juga ah, macam mana cikgu tahu? Apa yang mana cikgu tahu? Yang ini rumah-rumah ni. Ah, okey. Rumah ni rumah uh, apa? Rumah Felda eh. Kerana cikgu tengok design dia. Design dia memang simple macam ni dengan kayu seperti ini kemudian dia ada beranda seperti ini okey dan di bawah rumah ni okey uh, dengan tangga batu seperti ini ini memang rumah rumah uh, okey di kawasan felda sebab cikgu ada saudara kat rumah dekat-dekat felda eh so so selalu cikgu tengok kawasan rumah dia memang macam nilah and for your information dulu okey semasa dia mula-mula buka kawasan tanah ini dan mula-mula dia tinggal di rumah ini seperti ini eh. Okey, pada waktu malam kawasan tu masih lagi ada binatang liar. Di mana sometimes ada harimau bawa masuk duduk di bawah rumah dia. Harimau eh duduk bawah rumah. Ha, bunyi mengaum malam-malam. Oh, uh, dia kata memang seram. Okey, bawah rumah ada harimau. Ah, ha, menyorok bawah rumah di kawasan Felda. Ah, tapi tu dululah. Ah, sekarang harimau dah tak ada dah, kurang dah. Ah, okey. House cat tu okey kan, okey kan, kan. Sekarang okey harimau dah keluar dah. Dah keluar daripada hutan. Dia orang kebanyakan dia jadi mebeng. Macam di Kota Kinabalu eh. Ada gambar mebeng kat belakang kan. Dia orang viral orang ambil gambar okey berlatar belakang makan mebeng. Cikgu pun tak faham apa kena masalah dia. <laughs> mebeng <Maybank> je <kot. laughs> Okey. Baik. Ah uh, dah jadi orang bandar dah harimau. Itulah pasal. Uh, okey. Baik. Di bandar eh. Penduduk di bandar juga, okey untuk kamu pengetahuan kamu. Untuk urban area juga bandar-bandar ini penduduk-penduduk je juga menghadapi kemiskinan. Okey, sebab selalunya orang yang tinggal di bandar, income dia uh, pendapatan yang rendah. Lower income, okay, dan juga masalah perumahan. Maknanya masalah housing. Jadi di sini apa yang dilakukan oleh kerajaan? Kerajaan telah memajukan pelbagai jenis perindustrian. Maknanya telah memberikan pelbagai jenis buka perindustrian, perniagaan, aa, yang membuka peluang pekerjaan job opportunity yang lebih banyak dan ini telah meningkatkan pendapatan golongan miskin di pelbagai kaum di semua bandar sebenarnya di bandar pun ramai orang miskin eh. uh, tetapi Alhamdulillah dengan usaha mereka terlibat dalam perindustrian, terlibat dalam perniagaan, bisnes-bisnes apa -bisnes semua maka mereka berjaya keluar daripada kemiskinan dan yang bagusnya golongan ini disediakan juga dengan kemudahan asas okay, seperti pendidikan bekalan air elektrik jalan raya bantuan biasiswa buku teks percuma makanan tambahan kepada kanak-kanak dan program rumah murah ha, ini semua adalah kita kata usaha-usaha untuk membantu orang-orang miskin di bandar miskin di bandar eh. kalau bagi cikgu lah eh, kalau miskin di kampung, okey kita masih ada lagi kawasan tanaman eh, tanaman, okey kita masih lagi boleh memburu, menangkap ikan di sungai. Tapi kalau miskin di bandar, tu oh bahaya. Miskin di bandar bahaya kerana apa? Kita tak ada tempat nak menangkap ikan, nak bercucuk tanam pun tak ada. Ah, ha, jadi kita terpaksa bekerja, bekerja dan bekerja. Ah, ha, jadi Okey, ini tujuan dia untuk meningkatkan taraf hidup. Untuk apa? Membasmi kemiskinan, menghapuskan kemiskinan. Baik. Kamu tahu tak kenapa pentingnya untuk menghapuskan kemiskinan? Cikgu, kemiskinan je cikgu. Okey, what's the big deal? Okey, untuk hapuskan kemiskinan untuk apa? Ah, Ah, uh, mendapat taraf hidup rakyat sama, meningkatkan ekonomi negara, meningkatkan taraf hidup rakyat sama tak? Sebenarnya kamu tahu? Okey, ya Irfan Hakimi Ah, uh, kenapa pendapatan negara meningkat tak? Kesejahteraan masyarakat bersama tidak? Kenapa nak menghapuskan kemiskinan? Cikgu nak tanya kamu. What is the bad effect? Okey, what is negative impact from from kemiskinan. What is the negative impact? Yes, I it. Ya, yeah, betul. Tepat sekali. Untuk pengetahuan kamu ya. Bukan di image Khalil. Sebenarnya, poverty, kemiskinan inilah yang akan menjadi punca masalah sosial. Kemiskinan akan menyebabkan okay, jenayah, okay, peras ugut, Okey rompakan, kecurian, kemudian juga a uh, masalah ya isu rogol, pembunuhan. Semua ni kerana apa punca dia? Kerana kemiskinan. Bila miskin, okey apa perbezaan cikgu? Miskin dengan kaya. Orang kaya, okey kalau dia lapar, dia makan. Kalau orang miskin, dia lapar, dia kena makan. Tapi orang kaya, dia mis, dia lapar, dia boleh ambil duit dan beli makanan. Orang miskin, dia lapar, dia nak okay, dia nak makan tapi dia tak ada duit. So apa yang dia nak kena buat? Dia kena makan. Tapi dia tak ada duit. So apa yang berlaku? Dia akan melakukan pelbagai cara untuk dapatkan duit. So apabila tak ada pekerjaan, peluang pekerjaan tak ada, cari-cari job opportunity tak ada. Peluang bisnes pun tak ada. So, perut lapar. What will happen? Dia akan trying to do ah uh, the bad things. Contohnya, merompak, mencuri, ah uh, memeras ugut, curi makanan. Curi makanan tak apa. Ah, uh, makan tak bayar. Ah, uh, itu tak apa lagi. Ah, uh, cikgu rasa kan, eh, kemiskinan ke sebab yang lain ramai hilang. Oh, uh, ah, yeah, ya guys. Okey satu yang cikgu bimbang sekarang ni ialah meningkatnya ramai orang yang hilang. Okey, tahu-tahu dijumpai di tepi sungai, tahu-tahu dijumpai di tepi longkang dah mati dan sebagainya. Uh, kemiskinan ke sebab yang lain ni ramai hilang. Ya. Antara punca kenapa okey berlaku peningkatan jenayah ialah kerana kemiskinan. Okey dan kemiskinan inilah yang menyebabkan uh, okey mereka Okey cuba untuk mendapatkan okey duit mendapatkan support mereka okey bantuan kewangan mereka dengan cara yang dengan cara yang haram dengan cara jenayah. Sebab itu tetapi eh, itu dari sudut pandang kerajaan dari sudut pandang ekonomi tau. Oh kalau kita nak kurangkan jenayah kita mesti tingkatkan kegiatan ekonomi supaya semua orang tak miskin. Hapuskan kemiskinan. So kuranglah jenayah itu sebenarnya adalah teori yang sebenarnya 50% correct lah. But another 50% incorrect. Tak betul. Sebab jenayah ni bukan semata-mata orang miskin yang buat. Ada je orang kaya yang buat jenayah. Betul tak? Contohnya, orang yang bekerja melakukan rasuah, mengambil rasuah. Itu pun jenayah juga. Kenapa dia dah ada kerja tapi dia ambil rasuah? Kerana dia tak cukup. Tak cukup. You see? Ah, uh, jadi sebenarnya okey untuk okey uh, untuk membasmi kemiskinan ni secara uh, apa seluruh keseluruhannya untuk menghapuskan kemiskinan uh, kegiatan ekonomi bukanlah satu-satunya cara yang yang baik dia ada banyak cara lain niki okay. especially dari sudut pendidikan Aa, berikan kemahiran dan sebagainya banyak cara lain ya yeah. so dan kamu semua sebagai calon-calon SPM sila jaga diri anda eh. jaga diri anda baik-baik a okay. supaya kamu keselamat, keselamatan kamu sentiasa dilindungi a okay. jadi keadaan diri kamu terutama sekali yang yang perempuan-perempuan ni ya. Eh? Ainun Syakina, Aisyah Yasmin, okey. Ah uh, Alia Hanani Zahir baik Cenu. Kau kenapa pula kau menyebutnya Zahir? Baik Alia Hanani, Hana Sofwa. Jaga diri ya, elok-elok eh. Dan untuk yang lelaki. Yang lelaki dengar sini. Kamu semua okey menjadi lelaki kerana lelaki perlu protect perempuan. Bukan lelaki take advantage kepada perempuan. Itu penting. Lelaki, you are protector. Ah, okay. Ya, yeah. ya yeah, betul Zahir. Kamu kena protect. So, jangan, okay. Ya, yeah, guardians, yes. Bukan ibu bapa ke? Ibu bapa pun dia ada urusan dia masing-masing. So, tapi kamu kena jaga dia. Ah, eh, terus. Ah, okay. Jadi, iyalah. Tapi, always remember. Okay, bila kamu balik sekolah, ada kawan-kawan perempuan kamu yang lalu kat sebelah kamu kan. So, kamu follow daripada belakang. Bukan bukan follow untuk kerja dia buat jahat, tak. Follow to ensure dia punya security. Supaya tak ada orang ganggu. Ah, bila ada orang ganggu, kamu cepat eh, ni kenapa kacau ni? Ini ni ni kawan saya satu sekolah ya eh. jangan kacau dia So as a lelaki protect. Ah, ya yeah, betul. Ah, tata tu bapak dia. Iyalah <laughs> kan, tapi protect. Ingat eh. Ah, tak adalah kuasa begitu. Okey, kena. As a man kena protect. Tapi kalau tak protect tak apa. Tapi janganlah take advantage. Ini ada lelaki ah, mendekati perempuan untuk take advantage. Oh, I don't like it. Ya eh? Ah, iaitu lelaki yang suka perempuan belanja dia makan. Suka untuk perempuan tu belikan dia hadiah. Suka untuk perempuan tu macam-macam. Ah, dia nak okay, perempuan tu bagi je. Ah, tak nak. Tak nak jadi lelaki macam tu. No. Kita as a man, tunjukkan kita gentleman. Bila nak makan, oh tak payah bayar. Please, let me. Let me pay. Tu cara dia. Gentleman. Ah, we are men, okay? Ah, tapi tidak kerja dia. Yeah. Okay, so menjadi lelaki. Ah, jadi jauh jadi syak. Bo Bobo. -bo Kat kawan bibi -bib -bib. Saya memang tak berkomunikasi dengan perempuan. Ah, okay, baik. Amendran, saya memang tak berkomunikasi dengan perempuan ke ataupun perempuan memang tak nak berkomunikasi dengan saya? Okay, baik. Okay, kita sambung. Okay, ayo. Okay, dua-dua. Cik. Wah, tak ada lah. Contoh, contoh. Okay, contoh. <laughs> okay, baik. <laughs> baik. Ah, so, kita ambil satu lagi. Okay, subtopik yang last ni kita nak masuk. Rancangan buku hijau. Okay. Jangan <laughs> kasi Ah, saya selalu pergi ikut kawan. Sebab perempuan asyik cakap je. Ya, yeah, betul. Baik. Selain daripada okey meningkatkan taraf hidup rakyat, okey. So yang kedua iaitu rancangan buku hijau. Okey. Dalam sejarah kamu akan belajar dua buku. Satu rancangan buku hijau, satu lagi rancangan buku merah. Ah buku merah tu nanti kita akan tengok. Tapi rancangan buku hijau ni, okey, what is green? Green is refer to agriculture. Okey, jadi Rancangan buku hijau ni peringkat kebangsaan dilancarkan oleh Tun Abdul Razak Husin. So what is the main purpose matlamat rancangan ini adalah untuk increase menambahkan okay people's income pendapatan rakyat dan juga to increase okay the production pengeluaran of food food production bahan makanan Ah, ini ada dua. Menambahkan pendapatan rakyat dan juga menambahkan pengeluaran bahan makanan supaya cukup untuk keperluan makanan dan keperluan negara lah. Dan rancangan ini memberikan tumpuan kepada penggunaan tanah yang sepenuhnya. Maknanya fully utilize land yang ada fully utilize memberikan tumpuan kepada penggunaan tanah yang sepenuhnya fully utilize so mereka akan mengusahakan tanah dengan tanaman jangka pendek maknanya short term plant seperti jagung dan sebagainya <tort> kemudian perkebunan berkelompok penternakan okey pemasaran yang baik dan juga Uh, Projek-projek kecil yang lain. Maknanya rancangan buku hijau adalah to increase income based on to increase agriculture punya produk. Maknanya nak tambah income so kena tambah produk-produk pertanian. Uh, okay contohnya macam negara kita sekarang ni paling penting untuk kita increasekan pen uh, apa tanaman ialah beras tanaman padi memang perlu diperbanyakkan. Why? Kerana sentiasa tak cukup. Negara kita always tak cukup beras. Ah, sebab itu negara kita selalu import beras daripada Thailand yang dipanggil beras siam. Ya, ada beras tempatan, ada beras siam. Ah, di mana negara kita menggunakan banyak hampir berpuluh tan satu hari untuk beras negara. Tak cukup. Yelah orang Malaysia kan, pagi nasi demak, tengah hari nasi campur, petang nasi goreng, malam nasi dengan tom yam kau. Bila hari raya nasi impit, bila demam makan bubur nasi, semua nasi. So macam mana? Okey. tak banyak keperluan tu banyak kan? Ah, okay. Jadi itu menyebabkan negara kita sangat kritikal uh, dalam dalam beras ini kuantiti beras uh, nasi for life nasi for life eh? Okay. baik so uh, itu berkaitan apa yang telah kita pelajari berkaitan dengan bab 8 iaitu membina kemakmuran negara dan cikgu tunjukkan pada kamu ok iaitu inilah uh, nota bab 8 yang sepatutnya cikgu share lebih awal Okey, iaitu aa, pembentukan dasar ekonomi baru dan juga DPN di mana kita telah mempelajari hari ini iaitu pembentukan dasar ekonomi baru dan ada latar belakangnya serta matlamat dasar ekonomi baru. Okey, membasmi kemiskinan, menyusun semula masyarakat, okey, dan juga isu-isu sosioekonomi serta pelaksanaan dasar ekonomi baru. Aa, di mana kita telah mempelajari tentang meningkatkan taraf hidup rakyat di kawasan luar bandar okay, dan juga di kawasan bandar serta rancangan buku hijau. Baik. Aa, ini nanti cikgu akan kongsikan dengan kamu. ya. Aa, aa, apa guna nota kalau bawa ke SPM mereka hilang? Yang kamu biarkan dia hilang kenapa? <laughs> Yang kamu biarkan dia hilang kenapa? Okey. Baik, ada pelajar tanya cikgu. Ah uh, okay mana yang lebih best? KBSM punya topik ke ataupun uh, ataupun uh, KSSM punya punya topik. Baik, untuk pengetahuan kamu sebenarnya, lah, eh, frankly speaking cikgu cakap bahawa okay KBSM dan KSSM, KBSM bagi cikgu lebih menarik. Cuma presentation dia tak tak cun.